Hey guys, kulum bayang tak mungkin kau ni kubur mesti ke dan buat ni video bahu ni cah bayi mana? Aku lo mungkin. Kamu dah ni video kau ni interest tu, pasal ni lama je bayi selalu. Hai le yang, bismi apa ni kau kau kau? Angsta kau. Hey guys, apa tu lo sih? Poitrista cah bayi sih, kisah sang saya. Levu, levu, raise for levu. Aiy, ye oisha chal gaya thau le. Kim mana kuna? Levu is aane ya. Bolat. Aiyu, aiyu. Aiyam. Leni levu is aane. Banlu khub. Banlu alwa. Alwa. Or me banlu lau bolay jung lo. Banlu. आस्था मामा मानी मानी किस्ता लाए शासन है सुन दांग काओ बुन सुना की युचु क्या मंजर है इसे ना शासी मन बोले मिसे बीने का बीने लेक्स्टा लाए मंची मंचे हाँ मंची तो हाँ बेवकार नहीं जावे दे पाँच मंथ मामा मानी मानी Nang lang lang. Ayo, ayo. Kamlah cukup sudah lihat deh. Beli baru dari Hayang. Ya tu ya. Nerai je pun deh. Lipa, anghu si kasih nuar na. Mual. Kacch. Balu pun siapa pun macam. Ada kisah pun ada. Balu jauh bodi siapa pun. Am pasti yang ugasan jebi ano. Balu pun siapa pun. No, no, live lah. Hai le yang, bismi apa ni kau kau kau. Angsta kau ye. Kau sih mesti kau yuk kelana mah. Hai, hai ya sih sangat kelana mah kubra. Mampu untuk dibilai, dasar sabu sabu mah. Hey, ni belu alu kan, alu kan ni be. Anu ada kan ni aku setia belu alu kan. Agla dah kalau ni alu je. Gorba kamu sebenarnya ni kefir nak kuku kui macam. Hey, siapa dia? Okay, semu juga be. Agla. Aku tu bodoh sih. Ang be, jadi aku kasih dua. Agla dah. Kau ni apa le? Kau ni nang kui beng nang. Kalau ni aku setia alu kan. No, jangan. Kau ni apa? Angsian. Ada macam lain. Ia. Orang ni pun walking dah berakhir ni. Macam mana? Macam tu. Bukan dia. Kau nak jalan tu? Hey guys. Hey guys. Gede yang beragudui. Bisu apa saja kan? Jangan jangan lagi jangan mohon pak, tunggu mana pak? Lapu lagi lah kadang. Eh, berem, dan apa bisu ah? Eh kan? Bisu baik. Ayo. Aku zaman. Kau ni apa? Kau ni bukan aja bukan aja. Mungkin aja kita kena ringan ya. Ayo, laga tak seminit baru aja. Harus ini sih kau sana ikut video ke gua. Dua kali baru aja. Ayo. Agaklah agaklah ni je. Dia je nak ugly asli harus asli. Agaklah agakl. Eh, ni lah. Thời điểm khởi hành hàng ngày cấp và bắt mua đúng lúc cao là sẽ làm giàn hay rằng. Last finish them. Để mình xong. Thằng là giàn lấy. Hơi. Mà bây giờ mình cứ nà lên nà để giàn lấy cũng mình sẽ làm đấy. Thằng sẽ xây dựng những ổn với thằng này. Thằng này có kia gì có kia đây chứ phải. Challenge. Nên là vay. Aku tuh kerja. Nalih jenis silent style lah. Tadi semua orang. Hai leh. Hai bisa ke? Hai tamu siapa dah? Kui jepang, kui ni luar. Hai tamu siapa ni dah ke? Jangan bagi hai bisa siapa. Ayuh. Beli bujana jenis tak wara murna apa bukan macam? Beli. Eh, bisa kan ya? Makui jangan kau macam tu. Makulah mandi. Mandi sebelah. Ayuh, sister.
Hi guys. Hi guys, I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one. Hey, Lado. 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 Hey, L